kejayaan yang hakiki bukan dinilai di atas sekeping syahadah, tetapi kejayaan yang hakiki adalah apabila kamu beramal, apabila kamu buat dengan apa yang kamu belajar, dan juga apabila kamu boleh memberi manfaat kepada orang-orang di sekeliling kamu. Itulah kejayaan yang hakiki. Apa khabar semua? Pada pagi ni, tengah hari ni, berada di hadapan ustaz. Kelipan mata putih dan hitam melihat pada ustaz. Tetapi mata putih dan hitam beribu butir mata akan tinggalnya ustaz, akan tinggalnya sekolah. Bagaimana perasaan Kalu sebagai ayah anak-anak meninggal? Dengan itu perasaan ustaz adalah sangat-sangat berasa duka. Lebih pada anak ustaz nak meninggal ustaz. Oleh kerana kalau anak nak meninggal ustaz, meninggal bapa, anak akan kembali, akan balik ke rumah mencari bapa satu hari satu masa. Tetapi kamu sebagai anak-anak saya yang kedua di hari ini, kamu meninggalkan saya, meninggalkan ustaz bila nak cari ustaz ini perasaan duka dan kecewa. Lebih-lebih lagi ustaz salah seorang guru yang kasarnya mulut terhadap kamu. Tetapi kekasaran yang ada pada ustaz bukan dia marah, bukan dia benci. Itu tanda ustaz kasih kepada anak. Kami berjanji akan menjadi insan yang baik. Kami berjanji bahawa kami tidak akan lupa jasa-jasa Ma'had kami. Akhir ini kami berdoa kepada Allah, jagakanlah Ma'had kami dan jagakanlah kami generasi 41. Dan kami berdoa kepada Allah, jagakanlah guru kami, adik kami, teman-teman kami. Selamat tinggal Ma'had kami.ก่อนอื่นเลยขอชูโกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยังคงไว้ชีวิตให้พวกเราได้มาอยู่ณตรงจุดนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่พวกเรากำลังจะก้าวออกจากสถาบันแห่งนี้วันแรกที่เราเข้ามาเรารู้สึกอย่างไรถ้าเรายังรู้สึกเรายังคงมีความรักค
ความผูกพันยังคงนึกถึงสิ่งต่างๆอยู่นั่นหมายถึงว่าสถาบันแห่งนี้กำลังเพาะบ่มให้เรากลายเป็นคนดีมีความรับผิดชอบและที่สำคัญยังคงอยู่ในแนวทางศาสนาหลักการการอบรมการบ่มเพาะพวกเราในเรื่องศาสนาจะยังคงเอาไปใช้ได้ตลอดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนและที่สำคัญเมื่อเราก้าวออกจากสถาบันแห่งนี้โลกเราจะกว้างมากขึ้นกรอบของเราก็จะกว้างมากขึ้นเพราะนั้นกรอบที่สำคัญที่สุดของพวกเราคือศาสนาอย่างน้อยเมื่อเราก้าวออกไปจากสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยศาสนาจะยังคงอยู่กับเราไม่ว่าเราจะไปในรูปแบบไหนไม่ว่าสังคมจะแปรเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนความเป็นธรรมวิทยาก็จะยังคงอยู่ในใจพวกเราเอาสิ่งที่เราได้รับเอาสิ่งที่เราได้เกิดการเรียนรู้ในสถาบันแห่งนี้เนี่ยนำไปใช้ในชีวิตหากวันนี้พวกเราเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ครูเชื่อว่าเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ยังไม่ได้เติบโตมันแค่เริ่มต้นนะคะเพราะนั้นเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ยังคงรอการรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเพื่อให้เติบโตกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวยงามและเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีและกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในสังคมได้อย่างสมบูรณ์ในวันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เดินทางมาถึงบทสุดท้ายและเตรียมตัวก้าวสู่เส้นทางใหม่ของชีวิตแต่พวกหนูไม่สามารถลืมได้เลยว่าทุกย่างก้าวของหนูล้วนเกิดได้เพราะอาจารย์หากไม่มีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาในวันนั้นก็คงไม่มีหนูที่เติบโตได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะคำว่าครูไม่ได้ถูกบัญญัติไว้ในเพียงแค่พจนานุกรมแต่ถูกตราตรึงไว้ในใจทุกคนที่เรียนที่นี้นะคะขอบคุณที่เป็นมากกว่าอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ Semoga kita keluar daripada pagar Ma'had Al-Ba'thad Ad-Diniyah dengan penuh kesabaran kerana dunia di luar sangat banyak fitnah, sangat banyak perkara yang akan menggoncangkan pendirian kita. Semoga kita ambillah yang mana kita tetap pendirian kita di padan ni diguna di luar. Walaupun panas, walaupun lelah, walaupun letih, sanggup kita diri betul. Sanggup kita menahan, sanggup kita sabar supaya jayakan kegiatan kita pada pagi ni. Katut sering kasih mengasih, tabik menabik, ulik mengulik, bara menyala, mudik memudik, menjadi api menari kembali. Doa patriot coba menghibur, tabur menabur, suluh menyuluh.